QPEX akan piket jika gaji penjawat awam tak naik sebelum PRU. Kuala Lumpur, Kongres Kesatuan Pekerja-Pekerja di dalam Perkhidmatan Awam QPEX mengesa kerajaan menaikkan gaji penjawat awam sebelum parlimen dibubarkan atau berisiko berdepan protes jalanan daripada penjawat awam. Presidennya, Adnan Mat berkata cadangan untuk menaikkan gaji kakitangan awam grade 19 kepada grade 29 sudah banyak kali dikemukakan kepada Jabatan Perkhidmatan Awam JPA namun tiada tindakan diambil. Jika gaji mereka tidak disemak sebelum parlimen dibubarkan, QPEX bersedia untuk berpiket di Putrajaya bersama penjawat awam, katanya seperti dipetik portal dalam talian Free Malaysia Today. Adnan berkata perhimpunan itu juga akan menuntut pengurangan kos barangan sebelum pilihan raya umum PRU15 akan datang. Minggu lalu, QPEX menggesa kerajaan meluluskan cadangan menaikkan gaji penjawat awam bagi membantu mereka menghadapi kenaikan harga barang dan kos sara hidup. Adnan berkata cadangan lain termasuk 1. Pelaksanaan gaji minimum RM1,800 untuk kakitangan awam. 2. 2 kenaikan setiap tahun. 3. Sistem saraan lebih berkesan yang menyeluruh, adil dan saksama. 4. Allowan pelbagai tugas. 5. Allowan batik dan pakaian kebangsaan. 6. Mengisi kekosongan jawatan pembantu tadbir dengan segera. 7. Tiada pelupusan jawatan yang tidak diisi selama 2 tahun seperti yang terkandung dalam pekeliling perbendaharaan baru-baru ini sebagai langkah penjimatan kos. Dan 8. Menamakan semula jawatan pembantu tadbir kepada pegawai pekeranian seperti sebelum ini. Beliau berkata, struktur gaji semasa penjawat awam sudah dilaksanakan sejak 2002 dan wajar dikaji semula bagi memastikan ia relevan dengan zaman semasa. Sebelum itu, jutaan terima kasih saya ucapkan kerana sudi subscribe channel saya. Syukran jazilan.